Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rak'atain qabla dhuhur rak'atain ba'da dhuhur rak'atain ba'da al-jum'ah rak'atain ba'da al-maghrib rak'atain ba'da al-isya. Okay. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan, aku pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat 2 rakaat sebelum zuhur. Ini yang 12 tadi ya. Jadi oleh kerana Ibnu Umar, Abdullah bin Umar ni sahabat kecil. Apa maksud sahabat kecil? Dia sempat jumpa Nabi tapi waktu tu dia kecil. Sahabat, takrifan sahabat ni, takrifan sahabat adalah orang Islam, mandi Islam, kemudian dia hidup zaman Nabi, okay, dan sempat jumpa Nabi. Itu takrifan sahabat. Kalau dia orang Islam, hidup zaman Nabi, tak sempat jumpa Nabi pun tak dikatakan sahabat. Antara contoh, tokoh yang terkenal, orang yang terkenal, hidup di Islam, hidup zaman Nabi, kemudian dia sempat jumpa Nabi, maaf, dia tak sempat jumpa Nabi. Antaranya adalah Uwais Al-Qarni. Pernah dengar tak nama Uwais Al-Qarni? Pernah kan? Uwais Al-Qarni, dia beriman. Kemudian dia hidup zaman Nabi. Kemudian dia tak sempat jumpa Nabi. Jadi maknanya dia bukan sahabat. Jadi takrifan sahabat tu orang beriman, hidup zaman Nabi, sempat jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis tu kita beriman, tak hidup zaman Nabi tapi jumpa Nabi. Ada tak orang macam ini? Ada eh? Dia mimpi Nabi. Siapa yang mimpi Nabi, kata hadis dalam hadis Nabi SAW, siapa yang bermimpi jumpa Nabi, memang dia jumpa Nabi sungguh. Sebab syaitan tidak akan mampu untuk menyerupai Nabi SAW. Siapa-siapa dari kita pernah mimpi jumpa Nabi SAW, mana memang jumpa sungguh lah tu. Wah, kita jumpa Nabi ni, adakah kita sahabat? Tak eh? Walaupun kita jumpa Nabi, sebab kita tak hidup zaman Nabi. Itu takrifan sahabat. Ya, sahabat-sahabat Nabi ni takrifannya apa? Orang Islam, hidup zaman Nabi, kemudian sempat jumpa Nabi SAW. Okey. Jadi dalam sahabat-sahabat Nabi ini ada dipanggil sahabat kecil. Sahabat kecil ni apa? Dia beriman, sempat jumpa Nabi, hidup zaman Nabi, tapi dia kecil. Dia lahir-lahir, Nabi itu dah nak wafat dah. Mana sahabat jugalah, tapi sahabat kecil dia panggil. Jadi ada 4 orang sahabat kecil. Semua namanya Abdullah. Abdullah bin Umar, anak Sayyidina Umar. Abdullah bin Abbas, anak Sayyidina Abbas. Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair dan Abdullah bin Mas'ud. 4 Abdullah. 4 Abdullah ni kadang-kadang kita dengar jumpa dalam kitab namanya Ibnu. Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Ibnu Zubair, Ibnu Mas'ud. Kan? Jadi Ibnu, 4 orang eh. 4 orang Abdullah. Jadi sahabat kecil, ada satu orang sahabat kecil namanya Abdullah bin Umar. Makamnya ada di Syria. Abdullah bin Umar. Ya. Jadi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia anak kecil. Dia anak kecil. Dia ikut Nabi solat. Solat sunat. Okay. Selain solat sunat subuh. Kenapa dia tak ikut solat sunat subuh? Dia sahabat kecil. Budak kecil kan? Mungkin maknanya dia datang masjid waktu subuh saja, tak sempat solat subuh dengan Nabi. Tapi dia selalu ikut Nabi untuk 10 solat sunat yang lain. Apa dia? Aku bersolat bersama Nabi SAW, rakaatain 2 rakaat sebelum zuhur. 2 rakaat selepas zuhur. Okey. Ataupun kalau Jumaat, 2 rakaat Jumaat. 2 rakaat Jumaat. 2 rakaat selepas Maghrib, 2 rakaat selepas Isyak. Maksudnya yang diikut oleh Abdullah bin Umar. Sebab itu kita boleh tahu kenapa sebelum Maghrib Nabi tak buat kan? Sebab dan juga sebelum Isyak tu kan? Sebab itu kadang-kadang ada majlis ilmu dan sebagainya kan? Sebab itu kadang-kadang tidak dibuat solat sunat sebelum Isyak kan? Ini Abdullah bin Umar yang sempat sembahyang bersama Nabi SAW. So, jadi kalau kita hari Jumaat, untuk abang-abang, ayah-ayah ataupun akak-akak yang ikut solat Jumaat, kita kat Malaysia, orang perempuan tak ikut solat Jumaat. Tapi kalau katakan kita di Mekah,
Ramai orang perempuan ikut solat Jumaat, kita pun solat Jumaat. So solat sunat qabliyah dia itu adalah solat sunat qabliyah itu ba'diyah dia adalah solat sunat qabliyah Jumaat. Dan juga ba'diyah Jumaat, dia bukan ba'diyah atau qabliyah zuhur, Jumaat lah. Sebab okay, ini apa yang disebut oleh Abdullah bin Umar.